Okey, eh, kita teruskan soalan A. Tempoh Puan Aninah menyediakan bahan dan memasak bubur kacang merah adalah seperti gambar yang ditunjukkan. Berapakah jumlah tempoh dalam jam dan minit dia menyiapkan hidangan itu? Okey, jadi dikata merendam kacang merah 1, 2, 3 jam. Memasak 50 minit. Jadi, dia nak tempoh ataupun jumlah tempo. Jadi jumlah tempo kenalah tambah. Okey. Jadi kita kata 1 2/3 jam dan tambah 50 minit. Okey. Dia nak uh, dia nak dalam jam dan minit. Okey. Jadi untuk menyelesaikan masalah ni dalam jam dan Jalan kerja Kamu tak perlu risau Tentang adakah kamu buat dalam jam dan minit Kalau kamu nak tukar pada minit Tambah minit Lepas tu kamu Tolak 60 Tolak 60 sampai habis minit tu Sampai minit tu kurang daripada 60 Boleh je Kalau kamu nak terus pada jam dan minit Pun boleh juga Okey Jadi dalam kes ini Cikgu nak selesaikan Cikgu nak tukar pada minit dulu Okey Jadi 1, 2, 3 jam uh, ialah kamu tukar pada pecahan tak wajar. Jadi satu darab tiga tambah dua ialah lima. Jadi lima per tiga darab enam puluh untuk tukar pada bilik. Okay, dan kemudian uh, tiga dengan enam tu dalam siri tiga. Jadi sini satu, sini dua. Jadi sebenarnya kalau kita potong semua, dia akan jadi dua puluh. Dan lima darab dua puluh ialah satu ratus. Okay. Satu ratus tambah lima puluh akan jadi 150 minit. Kalau kita nak tukar kepada jam dan minit, kalau tak banyak sangat, kamu boleh tolak 60 sampai kurang pada 60. Uh, kalau kamu nak bagi 60 pun boleh juga. Jadi kita pilih bahagilah. Sebab saya guru takut uh, nombor tu besar sangat nanti ke. Okay. Jadi 60 darab berapa? 60 darab 1, 60. 60 darab 2, 120. 60 darab 3, 180. Jadi dah lebih. Jadi, dah dua je. 120. Jadi ada 30. Ah, ha, jadi bacaan dia 2 jam 30 minit. Ah, ha, dia letak sini. 2 jam 30 minit. Ha, baki tu dalam minit. Okay. Soalan B. Satu penggambaran bermula pada pukul 4.30pm selasa hingga pukul 5.30pm hari Kamis. Hitung masa dalam hari dan jam penggambaran tersebut. Atau penggambaran itu. Okey, ha? jadi ada dua cara kita boleh kira ni. Kita kira 24 jam tu satu hari. Uh, Okey, jadi ee uh, jadi satu cara kita tengok eh kita ada Selasa Rabu dan Kamis okey cara pertama kita bermula pada 4.30 jadi uh, 4.30 pm sampai 4.30 pm sampai 4.30 PM. Ha itu inilah nak tunjukkan yang ini satu hari Yang ini juga satu hari Kemudian pada hari Kamis tu dia bukan berakhir pada 4.30pm Dia akan berakhir pada 5.30pm Jadi daripada jam sini ke sini ialah satu jam Jadi jawapan dia adalah satu hari dua hari jadi jawapan dia 2 hari 1 jam Okey. Cara kedua Kita Terkira 1 hari 1 hari Aha. Dan 1 hari 1 hari itu 4.30 pm Sehingga Jam 24.00 Haa jadi, dia ini kena tukar daripada uh, 24 hour system. Jadi, kamu kena tambah 12 dulu. 12 lah ya. Eh. Jadi, 30 sini eh, 16.30. Sehingga 24.00. Nak tahu berapa jam tu, kamu tolak. 24.00 tolak 16.30. Minit tolak minit, jam tolak jam. Jadi, kena pinjam lah satu jam. Yang ini jadi 60. Jadi, 60 tolak 30 Dah 30.30. Dan uh, sini tiga belas dapat tujuh. Jadi, sini tujuh jam pada hari Selasa. Tujuh jam tiga minit. Rabu satu hari. Ah ha, satu hari. Rabu satu hari. Dan pada hari Kamis, dia bermula pada jam kosong-kosong, kosong-kosong. Hingga... Uh, 15.30 ni 5.30 ni tambah 12 sebab petang Ialah dapat 30 Dapat 17.30 Jadi kita ada satu hari nampaknya Nampak macam satu hari Kita ada ada satu hari Dan berapa jam? 17.30 ni Kita kena tambah dengan 7.30 7.30 Jadi jam tambah jam Dapat 60. Ini dapat 24. Okey. Jadi, kita tak boleh lah kira-kira 60 jam, 60 minit ni kita tak ada tak sebut gitu kan. Jadi, kita tolak 60. So, tukar pada. Jadi, tak ada ni. Tapi, tambah 1 ke sini. Kita dapat 25 jam. Jadi, jawapan dia 1 hari 25 jam. Okey. 1 hari ni 25 jam pun tak ada orang sebut. Okey. Sebab, Dah lebih daripada 24, jadi tolaklah 24 Yang jam ni kita tolak Jadi, tambah 1 dekat sini Tambah 1 Jadi, dapatlah 2 hari Dan baki ni, 1 jam Macam mana pun, kamu kira Kamu tetap dapat 2 hari 1 jam Ikutlah Mana-mana kamu boleh faham Soalan C. Sebuah sekolah telah mengadakan kempen anti-dadah seperti yang ditunjukkan dalam gambar. Hitung tempoh dalam hari kempen tersebut. Kita okay. tengok gambar tu. Dia kata kempen anti-dadah daripada 3 Februari 2020 hingga 6 Mac 2020. Ya, 3 Februari. 2020 hingga 6 Mac 2020. Dia nak tempoh dalam hari je. Jadi tempoh dalam hari tu kita tengoklah bulan Februari ada berapa hari bulan Mac tu of course 6 hari. 6 Mac 6 hari. Sebab dia bermula 1 Mac, 2 Mac, 3, 4, 5, 6. 6 hari lah. Tak kisahlah tu uh, hari ke enam tu setengah hari ke tak. okay? Kita anggapkan satu hari. Yang kita ni sekarang ni, dalam bulan Februari tu ada berapa hari? Okay, jadi, pertamanya kamu kena tahu dalam bulan atau dalam tahun 2020, setiap 4 tahun, bulan Februari ada 29 hari. Okay, tahun 2020, tahun 2024, 2028, uh, undur 4 tahun uh, daripada 2020 2016 dia kena kena hafalah kamu hafal 1 tahun dia di mana kamu boleh ingat 2020 dan kamu tambah 4 tambah 4 setiap 4 tahun tu akan menjadi kita panggil tahun lompat di mana bulan Februari ada 29 hari Okay. Jadi untuk kira daripada 3 Februari sampai 29 hari Pertamanya, main kita gunakan jari je. Okey, jari. Okay. Dua. tiga Februari, kita kena kira tiga Februari sekali. Tiga bulan. Satu jari, tiga. Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas. Daripada tiga sampai dua belas. Tiga hingga dua belas, sepuluh hari. Jadi daripada 13 sampai 22, 10 hari lagi. Ha, jadi 23 tak? Kita bilang 23 pula. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ada berapa hari? 7 hari. Okey? Jadi 23 sehingga 29, 7. Jadi jumlah semua 27. Okey, itu secara eksperimennya. Jadi secara kiraan macam mana? Kamu tolak. Kamu hari terakhir bulan Februari ada berapa uh, berapa bulan? 29. Untuk untuk tahun 2020 lah ataupun tahun yang yang cikgu sebut tadi. Dan kamu tolak dengan 3. Okey? Jadi kita kamu tolak 3 tak sama pun kan? Kurang sehari. Jadi kamu kena tahap, faham untuk hari kamu kena tambah 1. Okey? Dari 7, dari 27 tu. Kini ingat tu. Okey, cikgu buat eksperimen ni supaya kamu boleh buat perbandingan. Okey, jadi jumlah harinya daripada ni ini untuk Februari baru. Jadi untuk semua sekali jadi 27 tambah 6 dapatlah 31. Jadi jumlah semuanya 33 hari. Okey, kita teruskan dengan soalan D. Bangunan bersejarah, okay, Masjid Jamek berusia 1.13 abad pada tahun 2020. Mijum negara, Mijum diraja negara 92 tahun dan Menara Condong Teluk Intan 1.35 abad. Okay, pada tahun 2020 lah. Berdasarkan jadual usia bangunan bersejarah di atas. Satu, hitung beza usia dalam abad antara Masjid Jamek Kuala Lumpur dengan menara condong Teluk Intan di Perak. Dia nak hitung beza uh, dalam abad. Okey, dan kedua-duanya dalam abad. Jadi yang ini lagi tua pada yang inilah. Jadi kita untuk dapat tu kita uh, beza ke tolak aja. Jadi sekedua-dua -sekedua abad ya. 1.35 abad tolak 1.13 abad. Jadi jawapan kita dah dapat dalam abad lah. Okey, lima tolak tiga ialah dua. Tiga tolak satu ialah dua. Ha, jadi, jawapan dia kosong dua-dua abad. Dan uh, yang kedua, berapa lebihnya usia dalam tahun bagi bangunan paling lama berbanding dengan bangunan paling baru? Jadi, berapa lebihnya usia itu Sekali lagi adalah beza juga Okey? Jadi antara yang paling berusia dengan paling muda eh? Yang paling baru okay? Jadi yang paling lama ini okay? Jadi yang paling baru 92 okay? Sebab kalau kita ubah per tahun Darab 100 135 tahun ya ini 113 tahun Okey? Darab 100 Jadi untuk beza Uh, jadi kita tolak je lah. 135 tolak 92. 135 tahun tolak 92 tahun. Jadi 5 tolak 2, 3. 13 tolak 9, 4. Jadi beza dia ialah 43 tahun. Okay, soalan E. Yang berikut ialah perbualan antara dua orang sahabat. Okey, Agus kata. Saya belajar di SK Sentosa. Okey, ini Agus perbualan Agus. SK Sentosa. Uh, Sentosa. Ialah 4 1.2 tahun dan uh, 15 bulan di... SK Sepayan okay. Dan uh, Navin uh, Dia kata 0.75 Lebih lama Lebih lama Okay, lebih lama daripada Lebih lama daripada kamu di SK Sentosa okay. Jadi uh, berdasar, berpandukan perbualan di atas Jumlahkan tempoh dalam tahun dan bulan Agus belajar Di kedua-dua buah sekolah Okey, jadi pertama untuk Agus dulu Dia tempoh dia Dia, dia nak tempoh dalam tahun dan bulan Okey okay. Jadi, tahun dan bulan ini empat setengah tahun ini Ialah empat tahun Okey, tambah Dan berapa bulan Berapa bulan Okay, kan jadi untuk itu kita darabkan satu per dua ni dengan dua belas satu per dua darab dua belas jadi satu darab dua belas atau potong dulu lah. Sepi dua kan? Macam sepip dua, dua empat, enam, lapan, sepuluh, dua belas jadi enam. Okay jadi enam bulan. Okay empat tahun enam bulan dan lima belas bulan di SK Sepayan. Jadi kamu 15 ni kamu tolak 12 sebab sikit je eh? baki 3. Jadi maknanya sekali tolak 12 tu maksudnya 1 tahun baki dia 3 bulan. Ah ha, itu cara petak. Kalau kau bahagi pun boleh. Jadi untuk jumlah kita tambahlah. Jadi dapat 9 bulan. Ini ialah 5 tahun. Jadi jawapan dia 5 tahun 9 bulan. Okay, itu untuk yang pertama. Untuk yang kedua, cari tempo dalam bulan, Nabi belajar di SK Sentosa. Jadi dia kata, kalau begitu saya belajar 0.5 tahun lebih lama daripada kamu di SK Sentosa. Jadi, Agus ni belajar 4.5 tahun dah. Okay? Jadi, basically dia adalah 4.1.2 tahun tambah 0.75 tahun tahun. Okey, itu dia nak tahu tempoh tu. Tapi dia nak tempoh dalam apa? Dia nak tempoh dalam bulan. Jadi dalam bulan kita tahu ni 4 tahun 6 bulan. Jadi 4 tahun ini 4 dah 12. Jadi kita dapatlah 4 tahun 6 bulan ini ialah 48 tambah 6. Dapat 4 Next 1 54 bulan. Dan 0.75 kamu darab dengan 12. 0.75 darab 12. Jadi kita darab 2 semua sekali. 5 darab 2, 10. 7 darab 2, 14. Tambah 1, 15. Naik 1 dan 1 lah. Sebab 0 darab 2 kan. Jadi, kita pangkah kat sini. Pada atas ni 5 darab 1, 5. 7 darab 1, 7. Kita tambahkan 0, 0. Naik satu dapat sembilan Sembilan ratus Tapi bukan sembilan ratus Sebab ni ada dua titik perpuluhan Jadi kan jawapan pada dua titik perpuluhan Dia kata tak sini Jadi jawapan dia ialah sembilan bulan sahaja okay? Jadi sembilan bulan Jadi um, lima puluh empat bulan Tambah sembilan bulan Jadi tambah kat sini lah Tambah kat sini jadi dapat tiga naik satu jadi jumlah semua ialah 63 bulan uh, Navin belajar di SK Sentosa. Okey jadi itu soalan terakhir. Ah uh, kita okay. jumpa lagi. Assalamualaikum.